Rangup kan? Jom kita buat caramel popcorn daripada roti. 4 bahan je, senang je weh. Ellie akan siap tunjukkan cara nak buat caramel dengan betul. Tahulah caramel tu kan, perangai dia macam mana. Jangan risaulah, korang ikut je tips yang Ellie bagi. Okay, mula-mula sekali kita kena ada roti. Untuk resepi ni kita akan pakai 2 roti, okay? Jadi sekarang ni kita akan potongkan kita punya roti kepada petak-petak kecil. Ellie agak je ni. Dapat dalam 16 rasanya ni. 4 kali 4 kan? Kalau korang nak pakai roti whole wheat bread ke roti gluten free ke boleh, tak ada masalah. Asalkan roti favourite korang je. So sekarang ni kita akan gorengkan dia kejap bagi dia crispy. Macam biasa, panaskan pan kita. Kemudian masukkan kita punya roti ni. Dan kita bakarkan dia sampailah nanti dia crispy macam tu. Dia tak adalah nak kena godek sepanjang masa. Bila dah nampak dia macam crispy dah satu bahagian tu, kita boleh terbalikkan je. Macam ni. Ellie bakarkan dia ada dalam masa 5 ke 8 minit macam tu. Api tu jangan terlampau kuat, tak pasal-pasal hangit pula roti goreng tu. Bolehlah kita tutup api. Okay. Dengar tu, crispy bukan main. Kita akan buat dia punya caramel sauce pula. So, untuk buat caramel sauce kita ni, jom kita panaskan pan kita. Mula-mula sekali kita akan masukkan gula. Dan juga sedikit air. Untuk caramel ni kita akan pakai wet method, bukan dry method. Sebab dry method tu renyah gila. Jangan kacau dia, biar dia cair dengan sendiri, okey? Sebab nanti bila korang kacau dia, tak pasal-pasal nanti dia akan crystallize. Sebab masuk udara dekat dalam caramel korang tu. Okey, so nampak dia dah macam coklat macam tu kan? Kecikkan api kita sikit. Dan lepas tu masukkan kita punya mentega. Caramel ni senang je nak buatnya, tapi renyah. Mana yang pernah tengok resepi puding caramel Ellie tu tahulah. Percaya tak Ellie cakap, kalau nak buat caramel ni, dia tengok juga korang punya kuali tu. Setengah kuali tu senang je nak buat caramel. Setengah tu, punyalah susah. Kontrol api api bila masuk butter tu jangan terlampau panas. Nanti korang punya caramel tu nanti pecah. Okay, dah nampak cun melecun, golden macam tu. Jom kita masukkan secubit garam. Barulah macam fulfilling salted caramel macam tu kan. Kalau perasan lah, nampak tu dia macam separate macam tu kan. Kalau jadi macam ni, jangan panik. Sekarang ni kita akan masukkan sedikit air. Fungsi kita masukkan air tu adalah untuk bagi dia didih sekali lagi. Supaya dia mesra balik lah. Sikit je masuk air tadi tu. Ada dalam separuh sudu teh macam tu. Okay. Nampak dia macam dah sebati elok lagi lah. Kalau compare dengan tadi lah. Okay. Kalau nampak dia macam masih lagi terseparate macam tu, masukkan sedikit je. Okay. Bila kita tengok caramel pun dah cantik, molek macam tu, masukkan krim masakan. Baik-baik tau, panas. Tu dia kita punya caramel sauce kita dah cun melecun macam tu. Okay, perlahankan api takut dia hangit. Dan masukkan kita punya roti tadi. Dan kacaukan dia. Kena cepat-cepat tau, sebab dia akan mengeras dengan cepat. Okay, tapi baik-baik sebab caramel ni panas. Kena tangan korang tu melecur, babe. Tengok tu dia dah start kerah dah. Kaut lah takat mana yang boleh, Sebab tu Ellie tak pakai banyak roti, sebab nak bagi dia betul-betul kaut. Kalau mana yang tak kaut-kaut sangat tu tak apa, jangan risau. Yang penting korang kautkan sebanyak mungkin.
Alright, so sekarang ni jom kita sejukkan dia dulu. Oops, jangan makan terus ya. Kita nak bagi dia sejuk dulu dan nak bagi dia gelai. Sebab nampak tu kan melekat-lekat tu. Okay, jangan pegang dengan tangan Kita akan pakaikan kita punya sudu. Asingkan dia supaya dia sebiji-sebiji macam ni. Tak adalah dia melekat. Nanti kan melekat nanti ada yang dapat makan 2 tu kan. Akak makan 2, acik dapat 1 je. Gaduh lah pula. So untuk elakkan sebarang pergaduhan berlaku, korang separate lah siap-siap awal-awal je. Yang penting jangan pegang dengan jari. Panas. Karamel ni dia punya panas dia lain macam. Okay, so sekarang ni biar dia sejuk sebentar. Okay, lepas 10 minit tu Ellie check sekali lagi. Macam dah sejuk, boleh pegang macam ni. Bila kita angkat pun dia dah keras elok dah. Bila dah gelai elok macam ni, check, tengok semuanya tak ada yang ada bercantum. Kalau dah macam ni, boleh dah kita hidang. Macam popcorn ke? Yang ini saja dah nak bezakan. Yang ini adalah roti yang tadi sebelum kita masukkan karamel. Yang ini pula macam popcorn gitu. Itulah dia resepi popcorn karamel roti kita. Memang macam popcorn. Kau tak boleh makan ni benda manis. Tak boleh. Tak boleh. Kiri kanan, kiri kanan. Yang paling penting tu bila korang masakkan karamel tu, bila masukkan krim masakan tu kan, kena cepat-cepat tutup api bila dia masak. Sebab nanti tak pasal-pasal korang punya krim karamel tu nanti akan hangit. Yang itu yang akan buat dia pahit tu. Tapi yang best lah, yang resepi macam ni, kita mudah nak buat kat rumah sebab berapa kerap lah kita buat popcorn kat rumah kan. Roti tu sentiasa ada aja. Okay, so harap korang enjoy lah resepi kali ni. Jangan lupa untuk tag basically bila korang buat. Dan selamat mencuba. Kena selamatkan dah popcorn aku ni. Ini dah nak ngadap dah. Hei, nakal tu. Aigo, tak jadilah. Apa kes? Hei. Aduh, dia separate lagi lah. Geramnya aku. Nampak tu. Berjejer-jejer. Itulah dia popcorn caramel roti kita ni. Orang tengah rekod ni. Lepas korang dah masak apa semua tu, dan bila korang masuk je krim masakan, bila korang dah masukkan krim masakan tu, kalau tidak nanti karamel korang tu nanti akan hangit. Lepas tu nanti pahit. Yang itu kita, ya Allah, itu yang masuk dah dekat dalam. Selesai. Kalau tanya pendapat Ellie lah, tapi yang tak boleh. Tak boleh.